bersama Ustaz Haji Zahazan Muhammad dalam rancangan Tafsirul Quran. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. May yahdihillahu fala mudilla lahu wa may yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan 'abduhu wa rasuluh. Ya ayyuhalladzina amanu taqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Ya ayyuhan nasu ittaqu rabbakum alladhi khalaqakum min nafsin wahidah wa khalaqa minha zawjaha wa bassa minhuma rijalan katsiran wa nisaa wattaqullaha alladhi tasaaluna bihi wal arham innallaha kana 'alaykum raqiba. Ya ayyuhalladzina amanu ittaqullaha wa qulu qawlan sadida yuslih lakum a'malakum wa yaghfir lakum dhunubakum wa man yuti'illaha wa rasulahu faqad faza fawzan 'azima. Amma ba'd. Saudara penerbit bersama Hadi Syahudin, saya mendengar dalam hati Allah sekalian. Alhamdulillah, bersyukur kita kepada Allah Subhanahu Wa Taala, dan kita menyambung kembali kuliah tafsir menerusi surah Taha pada ayat yang ke-77 dan berikutnya, iaitu firman Allah Subhanahu Wa Taala, A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Wa laqad awhayna ila Musa an asri bi'ibadi fadrib lahum tariqan fil bahr yabasan la takhafu darakan wa la takhsha. فأتبعهم فرعون بجنوده فغشيهم من اليم ما غشيهم وأضل فرعون قومه وما هدى. Sadaqallahul Azim. Dan sungguh telah kami wahyukan kepada Musa, pergilah kepada hamba-hambaku, iaitu Bani Israel, pada malam hari, dan pukullah, iaitu buatlah untuk mereka jalan yang kering di laut itu. Engkau tidak perlu takut akan diikuti dan tidak pula bimbang akan tenggelam. Kemudian Firaun dengan bala tenteranya mengejar mereka, tapi mereka telah pun digulung ombak lalu menenggelamkan mereka. Dan Firaun telah menyesatkan kaumnya dan tidak pula memberi petunjuk. Jadi Allah beritahu di sini, Firaun enggan melepaskan Bani Israel. Bani Israel yang menjadi pekerja-pekerja dalam kepemimpinan kerajaan Firaun di Mesir ini, dia merintahkan Musa alaihissalam untuk tunduk kepadanya, tapi Nabi Musa nampak telah mengalahkan ahli-ahli sihir. Jadi Allah SWT merintahkan Nabi Musa untuk membawa Bani Israel pergi pada waktu malam agar menghindarkan diri dari berkas oleh Firaun. Dan perkara ini telah kita bincangkan dahulu dan surah-surah yang sebelum. Kisah-kisah berkenaan dengan Nabi Musa ni banyak dibawakan oleh Allah SWT dan surah-surah lain. Pernah kita bincangkan sebelum ini. Jadi ketika Nabi Musa keluar bersama dengan Bani Israel, jadilah di Mesir ni kosonglah dari Bani Israel. Firaun jadi sangat marah. Dia mengirim utusan ke kota-kota untuk mengumpulkan bala tentera dari berbagai negeri dan memastikan ke manakah perginya Musa dan Bani Israel. Firaun lantas berkata, dulu kita pernah bincangkan dalam surah Syu'ara, inna haula ila syirzimatun qalilun wa innahum lana laghaizun. Sungguhnya mereka Bani Israel hanya kumpul kecil, dan sungguhnya mereka telah buat hal-hal yang menimbulkan marah kita. Jadi selepas berjaya mengumpulkan tentera yang ramai, dia telah pun mengejar Bani Israel. Fa'atba'uhum musyriqin. Dulu kita pernah bincangkan dalam surah Asy-Syu'ara. Fa'atba'uhum musyriqin. Firaun dan tenteranya dapat menyusul mereka pada waktu matahari terbit. Kejar waktu malam, tiba-tiba Nabi Musa ditakdirkan Allah SWT tersesat jalan. Mereka dapat berkas ke mana perginya Bani Israel itu. Dulu dalam surah Asy-Syu'ara juga kita bincangkan, falamma tara al-jam'an, ketika kedua golongan itu telah melihat satu sama lain. Bani Israel melihat kepada Akbar Qibti yang datang mengejarnya, dan golongan Qibti juga melihat kepada Bani Israel yang tidak ada tempat lain untuk pergi. Kan dahulu kita pernah bincangkan kata-kata Bani Israel kepada Nabi Musa, qala ashabu Musa inna lamudrakun qala kalla inna ma'iya rabbi sayahdin. Berkata pengikut Musa, kita benar-benar telah pun ditawan, dikepung. Nabi Musa menjawab dengan yakin, sekali-kali tidak. Sungguhnya Tuhanku bersamaku, dia akan bertunjuk kepadaku. Jadi Nabi Musa berserta dengan Bani Israel berhenti. Sedang laut sudah berada di depan mereka dan Firaun berada di belakang mereka.
debu-debu berterbangan. Bayangkan di padang pasir Sinai, di padang pasir itu luasnya yang luas, kuda-kuda ini berlari, maka tentunya debu memenuhi ufuk. Jadi saat itu Allah Ta'ala telah mewahyukan kepada Nabi Musa dalam ayat yang sedang kita bincangkan ni, fadrib lahum tariqan fil bahr ya basa la takhafu daraka wa la takhsha. Pukullah, buatlah untuk Bani Israel jalan yang kering dalam laut itu. Dan Nabi Musa pun pukul tongkatnya ke laut dan berkata, terbelahlah untukku dengan izin Allah. Fanfalaqa fakana kullu firqin qattawdil azim. Maka terbelahlah lautan itu dan tiap-tiap belahan adalah seperti sebesar gunung yang sangat tinggi. Lalu Allah telah mengirim angin di atas sana yang dasar laut ini yang telah terbuka sehingga menjadikannya kering. Ditiup dengan kuat angin tersebut, angin padang pasir ini yang panas ke dasar laut yang asalnya basah sehingga menjadi kering seperti permukaan bumi di tempat-tempat lain. Tuan-tuan yang rahmati dan dikasihi Allah sekalian, dengan sebab itu Allah telah berfirman, fadrib lahum tariqan fil bahri yabassan la takhafu daraka wa la takhsha. Jangan bimbang, kamu tidak akan ditangkap dan kamu tidak perlu takut, laut ini telah terbuka untuk kamu sendiri sebenarnya. Tuan-tuan, ini mereka melihat dalam laut, kawasan sekitar tempat yang disangkakan ini merupakan tempat larinya Nabi Musa bersama dengan Bani Israel melepaskan diri. Kini temui dalam laut tersebut kesan roda kereta yang ditarik oleh kuda milik Firaun ataupun bala tenteranya itu yang berusia tidak kurang dari 3,000 tahun. Tuan-tuan dimuliakan Allah sekalian, benar firman Allah SWT, bahkan mayat ataupun tubuh Firaun yang sudah lama dijadikan seperti mami ini, tuan-tuan dimuliakan Allah sekalian, kelihatan padanya ada kesan dalam jantungnya, dalam paru-parunya ada kesan, ada garam, menandakan memang dia pernah tenggelam dalam laut. Kau tak macam mana garam boleh masuk dalam paru-paru, tuan-tuan? La takhsha, tidak perlu bimbang tenggelam. Jangan kamu takut, laut ni tidak akan menenggelamkan kamu. Tuan-tuan dimuliakan Allah sekalian, jadi kelompok ayat ini merupakan kelompok yang kelima dalam surah yang merupakan sebahagian periksan Nabi Musa. Jadi bahagian mengandungi huraian tentang Bani Israel, tuan-tuan, dan selamatnya mereka. Yang jelas telah beberapa tahun dari peristiwa yang lalu, iaitu ahli Mesir ni yang telah pun tunduk dan patuh kepada ketetapan Allah SWT sampailah mereka ni dikenakan hukuman. Jadi nampaknya Allah SWT di sini berlaku dalam ayat yang sedang kita bincangkan, ada pemendekan, dilaburkan tirai untuk menceritakan tanpa huraian lanjut kepada apa yang berlaku pada ahli Mesir. Sekarang dipendekkan cerita, maka Nabi Musa dan juga Bani Israel melarikan diri dan Allah telah membuka laut untuk mereka lepas ke seberang sebelah sana. Nampaknya ada berlaku gap. Cerita yang di sini dibawa dalam surah yang lain, tuan-tuan, bukannya terputus. Tapi dalam pendekatan kali ini melalui surah Taha, Allah Taala terus ceritakan gambaran keselamatan yang telah diberikan Allah SWT kepada Bani Israel bawah pimpinan Nabi Musa, dan ini juga akan berlaku kepada Nabi Muhammad SAW. Ini kaitannya. Kita dapat perhatikan kesalingan, penjelasan yang bentuk motivasi kepada Nabi Muhammad SAW dan juga orang-orang Islam, para sahabat Nabi yang sedang mengalami tekanan, penindasan daripada musuh-musuh Allah SWT. Jadi berangkatlah kamu pada malam hari keluar dari Mesir, tempat Firaun yang berkuasa, membawa hamba-hambaku, dan larilah menuju ke arah yang telah ditetapkan Allah SWT, dan tempat itu pasti akan jadi kering. Engkau jangan bimbang, tidak akan tenggelam. Tuan-tuan yang dimuliakan Allah sekalian, ya bahasa, kalau kita belajar bahasa Arab, kita lihat dalam kamus-kamus sebagai contohnya kamus Al-Farid. Ya bahasa adalah satu yang kering sebelumnya basah. Jadi kata ini digunakan dalam Quran untuk merujuk pada masdar. Masdar yang mengandungi makna mubalaghah. Mubalaghah berarti kekeringan tersebut memang kekeringan yang sebenar-benarnya. Tuan-tuan dengar dalam ayat yang saya gambarkan di sini, tuan-tuan. Kalaulah satu ayat disebut bumi yang terkenal dengan kekeringan dan kepanasan. Kuat tak ayat ini, tuan-tuan? Kuat kan? Tapi kalau saya sebut bumi yang panas, bumi yang kering, dia maknanya umum, tuan-tuan. Tapi dari sudut bahasa Arab, inilah dia yang harus kita faham bila digunakan masdar, nama terbitan, bumi yang terkenal dengan kekeringan, kepanasan. Maka yang terlukis dalam benak fikiran kita, bumi itu memang benar-benar gersang, umpama pada pasir. Tapi kalau bumi yang kering, panas, barangkali kerana tak hujan.
Tapi kalau di seluruh bumi yang terkenal dengan kekeringan dan kepanasan, ini tujuan digunakan masdar dalam ayat Allah SWT. Jadi bila Allah sebutkan di sini, fadrib lahum tariqan fil bahri yabasa la takhafu daraka wa la takhsha. Allah tidak nyatakan fadrib lahum tariqan fil bahri yabis. Kalau sebut fil bahri yabasa, bagi merujuk kepada kekeringan yang mutlak, kekeringan yang sebenar-benarnya yang tidak boleh diragui lagi. Kemudian ghasyiyahum ni disebut bahasa Arab, bahasa perkataan ghasyiyah. Kalau kita perhatikan dalam kamus Al-Aziz sebagai contohnya, ghasyiyah berarti menutup. Jadi laut menutup seluruh tubuh mereka. Dalam kata lain, menenggelamkan mereka. Jadi ma ghasyiyahum bermakna sama dengan ghasyiyahum yam. Jadi pengulangan ni tuan-tuan yang disebut oleh Allah SWT adalah bertujuan untuk beri penekanan, gambaran tentang dahsyatnya ombak dan gelombang dan hebatnya penenggelaman berlaku kepada Firaun dan tentera-tenteranya ini. Redaksi ini merupakan satu bentuk redaksi singkat tetapi mengandungi makna yang sangat luas dalam, sehingga dapat dikatakan bahawa apa yang mereka alami itu tidak dapat digambarkan dengan kata atau dilukiskan dengan kalimah-kalimah. Tuan-tuan ini mereka sekalian, sekarang Nabi Musa bersama dengan umatnya meninggalkan Mesir menuju ke Sinai. Tidak menempuh jalan biasa yang ditempuh oleh orang kebanyakan. Mereka tidak melalui pantai Laut Tengah yang jaraknya hanya sekitar 200 batu sampai ke Sinai. Dan mereka telah pun melalui jalan arah Tenggara. Ini kalau kita lihat di sudut geografi Al-Quran. Dan mereka melalui Laut Merah ni untuk menghindarkan dari lalu lalangnya bertemu dengan kafilah yang biasa melakukan perdagangan, dan mereka ni ada kaitan dengan Firaun. Takut nanti kafilah yang lalu di kawasan itu akan perasan, oh ini dia ramai-ramai ini ikut Nabi Musa nak melarikan diri. Kafilah ni biasa bersiaga melalui laluan tersebut. Jadi Nabi Musa menempuh jalan tersebut atas perintah Allah SWT, seperti yang pernah kita bincangkan dalam surah Syu'ara yang lalu. Jadi Allah merintahkan mereka untuk menempuh laluan tersebut agar perjalanan itu mereka menemui Laut Merah dan terpaksa berhenti kerana dihadang oleh laut, dan Allah telah menjadikannya sebagai sebab untuk Firaun berkubur dalam lautan tersebut. Jadi demikianlah lebih kurang penjelasan oleh Tahir Ibn Ashur. Ada pula yang berpendapat bahawa Nabi Musa AS bersama dengan umatnya meninggalkan Mesir atas izin Firaun. Tapi setelah mereka semua berangkat, Firaun menyesal kerana melihat pekerja-pekerja yang selama ni telah mengimarahkan kerajaan Firaun, semuanya sudah tidak ada. Semuanya dah ikut Nabi Musa. Lalu barulah dia sedar negaranya akan mengalami kekurangan penduduk. Tuan-tuan, pembelahan laut, ada setengah ulama yang memahaminya dalam kata pasang dan surut. Tapi kalau ini dimaksudkan oleh Allah Ta'ala, dia bukanlah satu peristiwa yang namanya mukjizat. Ini ada setengah ulama mengatakan demikian, tuan-tuan. Pandangan ini tidaklah boleh dipandang, kerana Allah Ta'ala menjelaskan dalam surah Syu'ara yang lalu yang pernah kita bincangkan, a'udzubillahi minasyaitanirrajim. فأوحينا إلى موسى أن اضرب بعصاك البحر فانفلق فكان كل فرق كالطود العظيم. Maka kami wahyukan kepada Musa, pukullah laut itu dengan tongkatmu, maka terbelah lautan itu dan setiap belahan seperti gunung yang besar. Kalaulah setakat pasang surut, tak adalah yang istimewanya, tuan-tuan. Kalau setakat pasang surut ni, bahkan kalau pasang surut, kalau terima akal sekalipun hujan tersebut, takkanlah surutnya laut sampai kita boleh melaluinya, menyeberang ke sebelah sana. Tak masuk akal lah, tuan-tuan. Ini kata-kata orang yang cuba menggunakan akalnya. Mu'tazilah moden ni lebih teruk daripada Mu'tazilah yang menyangkal ayat-ayat bersifat mukjizat. Ayat ini menceritakan tentang mukjizat Nabi yang terdahulu. Ayat ini menceritakan tentang kelebihan yang Allah kurniakan kepada Nabi Musa. Antaranya itu tongkat memukul laut, ia terbuka menjadi laluan highway untuk dilalui oleh Bani Israel. Jadi pandangan ini merupakan pandangan yang amat tertolak di sisi ulama Ahlus Sunnah, kerana anugerah Allah SWT kepada Nabi ia merupakan satu mukjizat yang tidak boleh disamakan dengan fenomena alam. Tuan-tuan, Allah sengaja menggunakan perkataan wama hada. Lihat dalam redaksi ayat ni, fa'atba'ahum fir'aunu bijunudihi faghashiyahum min al-yammi ma ghashiyahum wa adalla fir'aunu qaumahu wama hada. Firaun telah menyesatkan kaumnya dan tidak beri petunjuk. Wama hada ni tidak beri petunjuk. Sengaja Allah Ta'ala bawakan ayat ini kerana dalam surah yang terdahulu pernah kita bincangkan, surah Ghafir, surah Al-Mu'min, Allah menggunakan kisah Nabi Musa dengan Firaun ini. Firaun pernah berkata, ma urikum illa ma ara
wa ma ahdikum illa sabilar rasyad. Aku tidak mengukakan kepada kamu melainkan apa yang aku pandang baik, dan aku tidak beri petunjuk kepada kamu melainkan jalan yang benar. Ini kata-kata Fir'aun. Ingat tak? Ketika kita bincangkan berkata rasyad, rusyud, rasyad. Jadi di sini Allah Taala sengaja menggunakan nama hada sebagai pulang paku buah keras untuk mengatakan dulu kamu gunakan kamu berhidayah, sekarang aku beritahu kamu telah menyesatkan mereka, dan lebih malang lagi mereka semua mengakhiri kehidupan. Berkuburlah kamu dengan tentera-tentera kamu sekalian dalam lautan ini. Baik tuan-tuan, nanti kita akan lihat lagi dalam kuliah akan datang sambungannya. Allahu a'lam wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa baraka wasallam. Walhamdulillahi rabbil alamin. Wa barakallahu fikum. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.